Pek pek pong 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 pong. Hei, bahaya betul lah budak di jalan ni. Tak tengok kiri kanan ke kereta ada. Pada masa itu datang 5 orang budak tengah bermain bola di tengah jalan. Entah pasal dia main bola kat jalan, dah tak ada pada sekolah ke nak main. Entahlah. Masa tengah syok tengah main tu, tiba-tiba ye, aku dah dapat jaring tu lah. Halah, Ali baru sikit, baru 1-0. Dah. Baru 1-0 pun kau nak bising lah, Ali. Relax lah, tengok lah. Aku kan pandai main ni, dapat 1 gol dah. Kau tak dapat apa-apa lagi, apa pasal? Halah, cakap 1 gol tu, mak aku pun beli jaring lah. Ya ke? Tengah leka mereka bermain. Hulama. Dauk. Hulama. Kau buat apa situ? Bestnya. Lah aku tertidur ni, syok gila tidur kat sini, best lah. Apa pasal kau tidur kat situ? Aku pun nak join juga. Okay, jom kita main sini, tidur sini. Dauk, best gila tidur sini. Tak sangka lah pandai kau cari tempat ya. Tengoklah, ini siapa? Ini Dauk. Dauk. Oh, Dauk. Buka pandang atas ke tengok. Ada apa kat atas? Lah, aku tengok ada pokok, ada langit. Kau nampak apa pula? Aku nampak lain. Kau nampak apa? Kau jangan betul-betul sebut betul-betul. Aku nampak. Alah, tak boleh lah. Ni rahsia. Tak boleh. Tak boleh beritahu. Itulah macam tu pun nak rahsia. Apalah kau ni. Relax lah. Tak, aku beritahu lah. Aku tengok apa. Aku nampak awang. Alah, setakat awang je. Yelah, awang tengah main bola tu kat situ. Oh, patut lah. Bola. Hei, Amir, aku pelik lah. Kenapa tak ada kereta kat sini? Memanglah tak ada kereta. Kau tengok lah, tengah jogging je gini. Lah, rupanya jalan kaki rupanya kat sini. Patutlah ramai orang jalan kaki kat sini. Nasib baik kita tak pergi kat jalan raya. Bagus juga kalau dekat jalan kaki. Kaki je lah yang ada. Okey, sambung balik yang cerita tadi. Masih kita pek-pek pong-pong tu itu sebenarnya. Masa tu mereka nak pergilah main bola kat jalan kaki. Sebab tu dia orang melintah jalan. Itu kena pong-pong peng-peng. Itu je. Tahu tak apa. Tetapi bukan setakat itu saja. Belum habis cerita lagi. Banyak benda aneh akan berlaku kejap nanti.